أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهدي ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له. ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. والصلاة والسلام على رسوله الامين وعلى اله وصحبه اجمعين. نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والانتفاع والنفع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله تعالى وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله ومرضاته وقربه وثوابه بسم الله ما شاء الله لا قوة إلا بالله ما شاء الله كل نعمة من الله ما شاء الله الخير بيد الله ما شاء الله لا يصرف السوء إلا الله أما بعد الحمد لله sama sekali mari sama-sama kita mengucapkan syukur pada Allah. Masih lagi Allah kurniakan kita, izinkan kita pada pagi yang berkat ini untuk kita dapat bangun sekali lagi daripada tidur kita dan dapat kita sama-sama menunaikan ketaatan kita kepada Allah SWT Mudah-mudahan peluang yang masih diberikan oleh Allah ini Sila jemaah sekalian kita gunakanlah dengan sebaik mungkin Untuk kita baiki segala kelemahan kita kepada Allah Kecuaian kita kepada Allah Dan untuk kita tambah baik amal kita kepada Allah Itu sajalah harapan kita dan apa yang perlu kita buat sehari-hari Tambah baik amal kita dan kita minta maaf kepada Allah perbaiki hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala mudah-mudahan Allah akan melihat kita sebagai hamba-Nya yang benar-benar ikhlas dalam kita mempersembahkan aman ibadat kepadanya dan kita juga pada hari ini telah pun berada pada hari yang terakhir dalam bulan Rejab 29 Rejab dan insya Allah kita akan melangkah Ke Bulan Syaban Maka Oleh yang demikian Marilah sama-sama kita juga Mengucap syukur pada Allah Kerana dalam sekalian Banyak hamba-hambanya Dipilih Kita untuk dapat Berada terus menerus Dalam bulan-bulan Yang berkat untuk kita menunggu masa berjumpa dengan bulan yang banyak lagi keberkatan yang penuh lagi dengan keberkatan iaitu dah bulan Ramadan yang disebut sebagai Ramadan al-mubarak Ramadan yang penuh dengan berkat maka mudah-mudahan kita juga akan sentiasa menggunakan peluang yang Allah berikan kita ini untuk kita berada dalam bulan yang berkat nanti bulan Syaban pula mohon Allah taala bagi lagi peluang sempurna bulan Syaban selama sebulan dan kita mohon lagi sekali mudah-mudahan Allah taala sampaikan kita pertemukan kita dengan bulan Ramadan yang penuh dengan berkat InsyaAllah Tuan-tuan yang dirahmati oleh Allah SWT sekalian Kita sambung perbincangan kita pada pagi-pagi Sabtu sebegini Menerusi kitab At-Tibyan Fi Adab Hamalatil Quran Kitab yang menceritakan tentang adab-adab bersama Quran Karangan Al-Imam Mahyuddin Abu Zakaria Yahya bin Sharaf al Nawawi Ataupun kita kita kenal dengan nama beliau al dengan nama beliau Imam al Nawawi, rahimahullah taala pada muka surat 95. Qala Imam al <tell> Nawawi, rahimahullah taala pada mukhsungat 65. Kata mescnif rahimahullah taala, al Kata dia Tentang membaca al quran dengan lagu Al Imam Al Syafi'i radhiyallahu taala anhu berkata pada suatu ketika aku membencinya manakala pada ketika yang lain beliau berkata aku tidak membencinya nah, Lalu ulama mazhab kami berkata yakni mazhab Al Syafi'i bacaan sebegini bukanlah mengandungi dua pandangan beliau yakni bukanlah bermaksud Imam Syafi'i ini ada dua pandangan ke dalam bab lagu tetapi dia ada perinciannya <tuh> jika seseorang membaca Quran secara keterlaluan ketika memanjangkan sebutan huruf sehingga dianggap melampaui batas itulah cara yang dibenci oleh beliau jika dia tidak melampaui batas cara ini tidak dibenci oleh beliau maka Al-Imam Al-Nawawi meneruskan lagi huraiannya kepada kita semua berkaitan dalam bab ataupun subtopik sunat mengelokkan suara ketika baca Quran. Maka telah dibahaskan bahawasanya ketika kita baca Quran ni molek sangat kita mempersembahkan bacaan Quran kita kepada Allah dengan yang paling baik. Kita baca Quran ini saudara adalah kita baca Quran tu Allah bukan untuk siapa-siapa. Meskipun orang jemput kita baca dalam uh, majlis Tuanku Sultan minta kita baca dalam istana nampak macam ada uh, request daripada pihak-pihak tertentu permintaan tapi sebenarnya hakikat bila kita baca Quran kita baca Quran tu untuk Allah kita baca untuk kita persembahkan kepada Allah yang kita ni sedang membaca perkataan-perkataannya Lalu oleh yang demikianlah ulama' kata apa sahaja yang dipersembahkan kepada Allah itu Hendaklah dipersembahkan dengan cara yang paling terbaik kita boleh Sebab itu kita doa seumur Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatik Ya Allah tolonglah saya Dalam saya nak ingat kepada kamu ya Allah A'inni ala zikrika wa syukrika tolonglah juga saya Allah untuk saya dapat syukur kepada kamu wa husni ibadatika tolonglah juga saya Allah untuk saya dapat mempersembahkan ibadat secara baik secara sempurna kepada kamu jadi mempersembahkan ibadat ini adalah mesti dengan cara yang terbaik mesti dengan cara yang paling molek kita beri kepada Allah tunjuk pada Allah <tuh> maka yang, oleh yang demikianlah tidak timbul isu ada orang ke tak ada orang ha, setengah daripada kalangan kita masa ada orang baru dia nak baca dengan suara hak molek baca berlagu iling pala begitu begini ha ah ha, tinggi kau tinggi suara sebab ada orang punya pasal masih tak ada orang baca baca leweh leweh saja baca macam ke skado skado baca saja baca Bismillahirrahmanirrahim apa sih kita jadi sebenarnya apa yang kita persembahkan tu kepada siapa sebenarnya kalau betul kepada Allah Allah dia ada semua dengan kita dia lihat semua kita. Dia bukan melihat kita pada masa-masa tertentu saja tidak. Ha, jadi kita kena faham konsep itu dulu. Barulah kita akan jadi akan baca Quran tu dengan cara yang uh, Mulia molek semua, <coughs> yang terbaik semua. Kalau tidak ada pemahaman sebegini, saudara jemaah sekalian, kita akan memilih untuk membaca Quran dengan suara hak terbaik pada masa yang tertentu sahaja ketika ada orang saja ketika ramai orang ketika depan orang-orang yang special saja kita baca padahal yang betul-betul special sentiasa ada dengan kita iaitu Allah Subhanahu wa taala baik itu satu lepas tu <coughs> rupanya ada satu statement daripada al-imam asy-syafi'i Al katanya Imanawawi. imam nawawi imam syafi'i pernah sebut saya tak suka lagu Quran ni. Saya tak suka orang berlagu Quran. Dalam ketika yang lain ada pula satu statement daripada Imam Syafi'i juga dia kata saya tak ada apa. -apa. Okey je dengan lagu-lagu ni saya tak benci, saya tak ada tak ada kata tak suka tak ada. Ha, jadi ada orang melihat macam berlaku percanggahan pendapat daripada Al-Imam Al Syafi'i. Sekejap kata suka, sekejap kata tak suka dengan lagu hak manusia betul maka Imam, Imam Nawawi dalam kajiannya dia kata ulama mazhab Imam Syafi'i ni <coughs> dia kata ini bukanlah bermaksud ada dua pandangan daripada Imam Syafi'i bukan kata canggah ni tidak tetapi dia ada huraian dia ada huraian yang mesti dihuraikan iaitu lah Kalaulah seseorang tu baca Quran Tapi dia baca Quran tu secara keterlaluan Orang terkandung kata baca Quran tu dengan nebeng Nebengnya dia siapa Hak panjang jadi pendek Hak pendek jadi panjang ha, Bacaan Quran tu dia ada panjang pendek kan? Ada mat dan ada yang tidak mat Ketika mana mat Sepatutnya panjang Tapi dia baca dengan pendek Sebab apa? Sebab dia nak ra'i kepada lagu Ha, lagu yang nak buat tu kalau baca panjang juga tak jadi. Dia kena pendek saja tu. Ha, baru sedap. Bagi dia baru sedap. Ha dikira begitu. Ada ketikanya pula ha, bacaan yang pendek dipanjangkan. Sepatut pendek je situ tapi lagi panjang. Ada ketikanya pula tak sama kadar panjang mak tu. Ada setengah pendek dua harakat, ada setengah panjang. mak arid lis sukun contohnya yang boleh dibaca dengan dua harakat empat harakat ataupun enam harakat alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin ha tengok tak sama kata sekejap panjang sekejap pendek <Sessizuk> sebab apa sebab dia ikut lagu dia lagu dia sedap gini dia kata Ulama tajwid kata tak boleh baca begitu kerana tidak meraikan kadar uh, kesamaan kesamarataan mat. Mat arif ni sukun hendak dah dibaca dengan sama. Kalau kita baca dengan dua-dua lah sampai habis surah tu. Kalau pak-pak lah, nang-nang lah. Ha, dia kena begitu. Tapi oleh kerana nak raikan pada lagu punya pasal, capu aduk sekali. Kejap pendek, kejap panjang. Jadi hak ni lah yang dimaksudkan oleh Imam Al-Shafi'i kita Yang dia tak suka ni hak ni Hak ni pasti melagukan dengan cara Memanjang yang pendek memendek ikan yang panjang <coughs> Sehingga melampaui batas ha, Sehingga kadang-kadang melampaui batas yakni Sehingga berlaku kesalahan-kesalahan Dalam bacaan quran Dalam melafazkan ayat-ayat Al-Quran Haa ni Hal ni hak tak sukanya Itulah cara yang dibenci beliau Jika dia tidak melampau batas Kalaulah seorang yang baca Quran tu tak melampaui batas Dia baca dengan molek Itulah cara yang tidak dibencinya Itulah cara yang Imam Syafi'i kata Aku tak benci, aku suka orang melagu Quran ni Kalau melagu Quran tu mengikut lunas Ataupun mengikut peraturan keendah Tajwid yang sebenar Qadhi al-Qudah Al-Mawardi. Ha, nama nama gelogang bagi Imam Al-Mawardi yang panggil Qadi al-Qudah ataupun Aqdal Qudah. Dia kata dalam kitab beliau Al-Hawi, membaca Quran dengan lagu yang direka-reka jika sampai mengeluarkan lafaz Al-Quran daripada asalnya dengan memasukkan ataupun meninggalkan baris-barisnya Memendekkan sebutan yang panjang Memanjangkan sebutan yang pendek Memanjang-manjangkan huruf Sehingga merosokkan lafaz Dan membuatkan maknanya menjadi keliru Maka Semua perbuatan ini adalah Haram Pembacaan Al Quran sedemikian menjadi fasik Dan orang yang mendengarnya mendapat dosa Kerana dia mengubahnya Daripada kedudukannya yang lurus menjadi bengkok Sedangkan Allah Ta'ala sebut dalam Quran Surah Az-Zumar Ayat 28 Quran Arabiyan Ghairazi'i wajah Iaitulah Quran Yang berbahasa Arab Yang tidak mengandungi Sebarang keterangan Yang terpesong Yang menjadi uh, Yang menjadi Tidak lurus Bengkang-bengkuk dan sebagainya Ghairazi'i wajah jadi ini pendapat daripada Al-Imam Al-Mawardi pula. Dalam kitab Al-Hawi disebutkan penyataannya bahwasanya baca Quran dengan lagu yang direka-reka. Nampaklah di situ Imam, al Mawardi ini nak menempelak orang yang baca Quran dengan lagu yang direka-reka. Uh, lagu Quran ni ada ke lagu yang tidak direka-reka? Haa... Uh, kalau nak tahu hak ni kena tanya ahli tarannum tuan-tuan. Saya pernah dengar syarahan daripada ahli tarannum akademiklah. Pensyarah di USIM. Uh, apa nama ni? Apa nama dia? Tak ingatlah. Ah. Uh, doktor apa? Dia pensyarah di USIM. Dia juga uh, merupakan seorang qari di negara kita dia kata lagu-lagu Quran ini sebenarnya adalah telah diambil secara uh, secara bersanad daripada zaman berzaman daripada guru ke guru yang yang sebelum-sebelum daripada ni lagu-lagu Quran hak dalam tarannum tu sendiri hak orang belajar tarannum ataupun orang Arab panggil maqamat dia sebenarnya telah diambil secara bersanad sebab itu bila orang nak belajar taranung, dia kena pergi ngadak tok guru. Dia tak boleh belajar kat internet semacam mata. Sebab akan berlaku uh, tak kena dengan pembawaan lagu ataupun ada buah-buah kelah yang dia sendiri mungkin tak dapat kalau dia dengar kat internet, belajar kat internet, YouTube saja. <coughs> kat mana-mana kena pergi ngadak guru yang pandai taranung Quran. Jadi guru-guru taranung Quran dia akan ajarkan kepada orang yang nak mengaji tu bacaan lagu yang telah diambil daripada guru-guru dia maka kita akan dengarlah lagu bayati lagu saba lagu rast lagu nahawan lagu uh, apa lagi jiharkah itu semua lagu yang asli yang diambil secara bersanak katanya uh, bersyarah daripada Yusim ini Maka bila baca pula kenyataan al-Imam al-Mawardi dalam kitab al-Hawi ni membaca Quran dengan lagu yang direka-reka. Maksudnya yang direka-reka itulah yang selain daripada hak asli tadi. Ha jadi kalaulah lagu yang direka-reka tu contoh apa lagu-lagu yang direka ni dalam? Lagu yang tidak mari daripada susur galur suara-suara orang Arab. Nabi SAW alaihi wasallam pun ada sebut dalam hadis Baginda yang mulia, Iqra'ul Quran biluhunil Arabi wa aswatuha. Bacalah Al-Quran dengan gaya gaya bacaan orang Arab, luhunil Arab wa aswatuha dan juga suara-suara orang Arab. Ulama tarannum dia ambil daripada hadis inilah mengeluarkan hukum ataupun mengeluarkan dalil berkaitan dengan lagu-lagu yang kita sampaikan pada hari ini secara turun temurun di harkah hak bayati hak disebut-sebut tadi itu itulah adalah daripada suara-suara lagu-lagu -suara, uh, orang Arab. Jadi kita kena baca dengan lagu tu saja tuan-tuan. Tak boleh baca dengan lagu lain. Walaupun kita daripada rumpun Melayu, kita ada lagu tradisional Melayu kita. Ha, uh, awang dondang, apa? Uh, lagu Piramli, lagu-lagu klasik kalih buat lagu tu ha kita nak ambil irama tu nak letak masa baca Quran dengar ayat Quran ha nak buat baca Fatihah dengan lagu uh, belayan jiwa Piramli ha kita boleh buat boleh nak buat tu tapi persoalannya boleh ke buat nak nyanyi nak nak baca Quran dengan gaya lagu tu boleh mana ada orang pandai lagu dia boleh buat dengan alunan tu. Cuma persoalannya boleh ke kita buat gitu? Ha, nak baca Quran lagi dengan lagu yang lain, lagu selain pada hak Melayu punya. Lagu Bollywood, lagu Hollywood, Kollywood dan sebagainya hak buat lain tu. Kita nak buat dengan lagu ala-ala tu. Ha, boleh ke persoalannya? Maka di sinilah ulama-ulama Quran bertegas bertegaslah kalau betul dia tu ulama Quran dia ahli Quran dia akan bertegas dengan menyatakan tak boleh kita kena baca dengan lagu Arab saja sebab hadis Nabi jelas hadis Nabi jelas sebut iqra'ul Quran bilhunil Arab wa aswatuha ha, tapi segelintir daripada kalangan masyarakat kita ni dia berasa suka kalau ada orang bawa lagu-lagu dengan baca Quran dengan lagu-lagu yang tidak Arab dan dia rasa benda tu satu uh, yang uh, luar biasa. Ha uh, sehingga ada setengah-setengah masjid di sebelah Pantai Bangat juga menjemput tu imam-imam yang boleh baca dengan gaya lagu selain daripada Arab ni untuk dijadikan tu imam terawih dan sebagainya. Hari ni uh, insya-Allah kita akan bersama dengan tu imam yang akan membawa lagu Quran dengan gaya Uh, apa Hollywood dan sebagainya. Uh, ada berlaku dia buat iklan siap. Kenapa nak dibanggakan sangat dengan cara begitu? Sebab sebenarnya itu adalah tidak kena dengan apa yang disuruh oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita kena baca Quran dengan lagu Arab saja. Sebab itu adalah suruhan daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lagi pula ditambah dengan kata-kata Imam Al-Mawardi ni dia kata kalau baca Al-Quran dengan lagu yang direka-reka Sekali lagi saya saya ulang Lagu yang direka-reka lagu selain daripada lagu Arab Jika sampai mengeluarkan lafaz Quran daripada asalnya Dengan memasukkan atau meninggalkan baris-barisnya Jadi bila dia buat lagu Maka dia jadi mengeluarkan lafaz Quran daripada hak sebenar Kalaulah dibuat lagu tu dengan lagu gaya lagu gaya apa nama Hindustan contoh Hindustan kita tahu cara dia melafazkan Quran kadang-kadang ada hak menjadi tebal sikit bukan macam Quran lah dia punya dia punya lagu dia ataupun bahasa dia tu orang-orang India bahasa dia kadang ada hak perkataan-perkataan dia jadi tebal jadi bila di, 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 dibawa lagu Quran tu begitu ayat Quran tu dibaca dengan begitu oleh kerana dia nak buat bunyi Hindustan punya pasal ha, Maka dia akan jadi tebal juga Hak sepatut ni pun jadi tebal Maliki yaumiddin <tuh> Boleh ke kita Sepatut ma Ma tu istifal Huruf istifal Hukum dia kena baca dengan Tidak tinggi Ma tu jadi tinggi Ma saja ha, Itu contoh lah tu ha, Tapi kita oh sedap lah dia baca Lain daripada hak biasa itu sama dah dengar kori-kori baca hak tanding tu serupa belaka hak ni lain daripada lain ha, kita suka daripada hak lain daripada lain nanti sebut man uh, apa woman syazza syazza finnar siapa suka hak jenis ganjil-ganjil ni plek-plek ni dia akan plek seorang lagi dalam dalam api neraka tak boleh kita jangan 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 kita lari daripada apa kaedah yang telah disebut digaris oleh panduan agama kita ha ini kena kena jaga sungguh sebab dia berkait dengan cara bacaan Quran yang telah disebut dalam surah Al-Muzammil wa rattilil Qur'ana tartila bacalah Quran dengan tartil tartil kata Sina Ali tajwidul huruf wa ma'rifatul wuquf iaitu kamu baca Quran dengan tajwid dan kamu tahu stesen nak berhenti stesen nak mula masa baca Quran maka di antara tartil maksud tartil itu tajwid tajwid itulah kita jaga hukum hakam dari sudut panjang pendek tebal nipis makhraj huruf sifat huruf apa semua maka kalau lagi daripada hak ni maka tak jadilah tartil itu Imam Mawardi kata kalaulah mengeluarkan lafaz Quran daripada asalnya dengan memasukkan atau meninggalkan baris-barisnya memendekkan sebutan yang panjang memanjangkan sebutan yang pendek memanjangkan huruf sehingga merosakkan lafaz dan membuatkan maknanya menjadi, keliru ha, kalau sapa pula menukar makna Ha, itu lagi lagi teruk lah Maka semua perbuatan ini haram dilakukan Kalau lah dikatakan haram gitu Kalau ada juga orang buat Ada juga orang baca gitu Pembaca Quran sedemikian jadi fasik Fasik ni dia bukan keluar dari Islam Dia hanya disebut orang yang buat dosa Fasik Dan orang yang mendengarnya Tukang dengar pula dapat dosa juga kerana dia mengubahnya daripada kedudukan yang lurus menjadi bengkok. Sepatutnya Quran tu kita kena ikut daripada hak asal dia tiba-tiba kita pergi ubah maka itulah kita disebut sebagai orang yang telah mengubah apa yang sepatutnya lurus jadi bengkok kata beliau lagi jika lagu tersebut tidak mengeluarkan sebutan Al-Quran daripada lafaz dan bacaan tertil maka ia dibenarkan kerana hal, hal tersebut berserta lagu tadi menambah keelokannya ini ialah pendapat Aqdal Qudah iaitu Imam Al-Mawardi ha, Jadi lagu yang tidak mengeluarkan sebutan Al-Quran daripada nafasnya Secara tertil hanyalah lagu daripada Arab sahaja Ini telah dibuat kerja oleh ulama' ha, Sebab itulah pertandingan Quran Dia tak ada baca dengan lagu-lagu hak -lagu lain Walaupun dia itu Indonesia, Malaysia, dia itu India, dia itu China sekalipun Cuba tengok di pertandingan-pertandingan Quran uh, Tilawah Quran tak ada dia baca dengan lagu dengan lagu masing-masing. Melainkan semua baca dengan lagu Arab ha, Kerana itulah hak sebenar Jadi uh, Itulah yang dapat kita baca Ataupun yang dapat kita uh, Bahaskan pada pagi ini Berkaitan dengan pandangan Ulama' berkait, uh, Berhubung dengan Melagukan Al-Quran uh, Mudah-mudahan tuan-tuan kita dapat Memberikan hak yang sepatutnya Kepada Al-Quran kita untuk kita jaga dia punya keizahan ataupun kemuliaan al-Quran ini supaya tidak dijadikan bacaan yang dipermudah-mudahkan. Bacaan yang dipermudah-mudahkan maknanya kita boleh buat main-main dengan al-Quran kita ini. Mudah-mudahan memberi manfaat kepada kita, tersambung lagi pada uh, minggu yang akan datang uh, pada uh, bahagian yang berikutnya. اقول قولي هذا واستغفر الله العظيم لي ولكم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاه والسلام على رسول الله وعلى اله وصحبه اجمعين اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا مما ينفعنا ربنا زدنا علما صلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين